Baik, kita ke perkembangan seterusnya. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Aidin Shazli Seth menerima darjah Datuk Paduka Negeri Sembilan DPNS yang membawa gelaran Datuk. Dan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mukhris Ibni Almarhum Tuanku Munawir berkenan mengurniakan darjah kebesaran bintang dan pingat sempena Hari Keputeraan ke-72 Baginda. Tuanku Mukhris turut berkenan menganugerahkan DPNS kepada 13 lagi penerima lain, antaranya Exco Pelaburan, Perindustrian Keusahawanan, Pendidikan dan Modal Insan Datuk Dr. Muhammad Rafi'i Abdul Malik dan Exco Pembangunan Belia dan Sukan Datuk Muhammad Taufik Abdul Ghani. Turut menerima darjah yang sama Pengarah Pejabat Wilayah Majlis Sains Antarabangsa ISC untuk Asia dan Pasifik Datuk Dr. Mazlan Othman, terdahulu Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Tan Sri Abdul Wahid Omar mengetuai senarai 444 penerima darjah kebesaran bintang dan pingat bertempat di Balairung Istana Besar Seri Menanti. Bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri itu dianugerahkan darjah Seri Setia Negeri Sembilan yang amat cemerlang SNSS yang membawa gelaran Datuk Seri. Terdahulu Tuanku Mukhris berkenan memeriksa kawalan kehormat sempena Hari Keputeraan Baginda ke-72 di Padang Besar Seri Menanti.